Hati, mengucap dulu hati. Mengucap dulu. Asyhadu la ilaha illallah. Kecik, mengucap dulu. Asyhadu la ilaha illallah. Ha, pusing. Stop tayuk lepas. Ha. Ha. Ha, teh. Nak musing tekan tarik tu. Mana? Ha. Nanti dulu. Awak terus boleh awak. Terus awak, terus. Terus. Terus tarik. Terus. Ha. Cuba aje, kecik, cepat tarik. Ni eh. La ilaha illallah. Pagi. Pagi. Ha, pagi, pagi. Ha, pagi. Pagi eh, pagi ha, pagi. Ha. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa kak cik, jangan lupa. Pagi je. Jangan lupa. Jangan lupa, jangan lupa. Jangan lupa. Tarik, tarik kak cik. Tarik. Tarik. Kak cik, tarik kak cik. Ateh. Tarik, jangan lupa. Tarik. Tarik, tarik. Menteng, menteng. Ha. Ha, pusing. Tarik kak cik. Nengenya. Tarik kak cik. Tarik kak cik, tarik kak cik. Tarik. Tarik. Kak cik, tarik kak cik. Tarik. Nak cap tu tu. Nenek ginya kak cik. Ha, tu ke? Ha. Ha, tarik ni. Ha, tarik. Tak, tolak, tolak, tolak. Ha, gitu, betul. Tolak, tolak, tolak. Ha, gitu. Ha, jangan lepas. Sorry, sorry. Nengginya. Tarik, tarik, tarik. Naik kok. Naik kok. Ha, cepat sikit Acik. Tak lagi. Dia berhenti habis eh. Ha, cepat. Ha, jadi astronot gitu. Ha, pening. Habis ke? Ha, habis dah, habis dah, habis dah. Ha, ayah nak muntah hijau. Boleh? Ha, tarik. Ha, boleh. Baik. Kalau kuat-kuat sikit.